Setiap hari, sebanyak 2,000 beg darah diperlukan untuk kegunaan pesakit. Oleh itu, sebanyak 2,000 penderma darah diperlukan untuk menderma. Dengan menderma satu beg darah, anda telah menyelamatkan 3 nyawa. Saya bangga menjadi penderma darah dan membantu mereka yang memerlukan. Saya gembira melihat mereka tersenyum semula. Dengan bantuan anda, saya selamat. Anda adalah wira kami. Perkembangan teknologi tanpa batasan telah menyebabkan data peribadi berpotensi untuk menjadi satu komoditi yang bernilai dalam urusan perbankan, kesihatan, pendidikan dan sebagainya. Nama, nombor kad pengenalan, alamat, email, nombor telefon adalah antara bentuk data peribadi yang perlu dilindungi daripada disalahguna. Sejauh mana kita memastikan data peribadi kita dilindungi? Ambil tahu, ambil peduli. 数码地面电视广播或 DTT 将在今年展开。全面进入数码电视广播后，传统的类比电视将无法接收到数码广播信号。请及早安装 DTTV 解码器，或转换至备有 UHF 天线的 DTTV 智能电视。请浏览 MyFreeView 以获取更多详情。